بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Hadirin <coughs> dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah yang kita ambil daripada akidah Ahlussunnah Wal Jamaah jilid 2. Jilid 2 di bawah tajuk At-Tiyarah. At-Tiyarah Sesetengah ulama menamakan at-tiyarah ini dengan at-tatayur. At Tiyarah boleh tatayur juga boleh. Okey, kita masuk kepada pelajaran yang keempat iaitu at-tiyarah. Tapi bagus juga sebagai mukaddimah. Sebagaimana kita sedia maklum, kalau buku satu akidah al-sunnah wal-jamaah yang Ustaz susun, ia mengandung asas-asas akidah. Dasar-dasar akidah. Yang wajib kita yakini. Sebabnya buku Akidah 1 banyak membahas tentang rukun iman yang enam. Nah, buku dua pula, ini pembahasan kita. Buku dua membahas perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Atau merosak kesempurnaan akidah. Antara lain kita bahas sebelum ini Sihir. Kita juga telah bahas tentang tamaim, tangkal azimat. Nah hari ini kita akan membahas tentang atiyar. Begitulah selanjutnya yang disebut dengan tabarruk, takdis, syafaat, yang dilarang, tawassul, itu kemudian semua hal-hal tersebut boleh merosakkan akidah bila tidak tepat sebagaimana ajaran al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Baru buku akidah yang ketiga yang Ustaz susun iaitu akidah akidah selain Ahlus sunnah wal jamaah supaya kita tahu siapa itu syiah siapa itu Murjiah, siapa itu Qadariyah, siapa itu Mu'tazilah, Jahmiyah, Islam liberal. Semua mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Itu pada buku tiga. Kita bahas kemudian insya Allah. Jadi berbalik kepada atiyarah. At Salah satu yang boleh merosakkan akidah seseorang adalah at-tiyarah. Okey, kita baca. At-tiyarah atau at tatayur Besar kemungkinan sebahagian umat Islam Nusantara tidak biasa dengan istilah ini. Tapi istilah ini terdapat di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga terdapat dalam Al-Quran perkataan tersebut. Oleh sebab itu, mari kita fahami apa itu makna tiara atau tayur. Dari masa, dari mana asal usul istilah itu? Ini dia. Atiara At atau atatayur pada asalnya diambil dari perkataan tair. Tayrun. Bahasa Arab maknanya burung, Tairun. yakni burung, karena orang-orang Arab selalu menghubungkan rasa pesimis dan optimis dengan keadaan burung yang terbang. Contohnya, atau caranya, mereka pesimis. atau optimis ada harapan atau tidak ada harapan caranya mereka di zaman jahiliah mereka akan melepaskan burung lalu mereka melihat ke arah mana burung tersebut terbang jika burung tersebut terbang ke arah kanan maka mereka gembira sebab itu menandakan bahawa mereka akan bernasib baik. Tetapi sebaliknya jika burung tersebut terbang ke arah kiri maka mereka akan merasa sedih. Sebab itu pertanda musibah akan menimpa mereka. Untuk lebih jelas lagi begini Orang-orang Arab di zaman Jahiliyah apabila mereka akan musafir bepergian atau apapun hajatnya bina rumahkah mengawinkan anakkah, buat walimah mereka akan keluarkan burung dalam sangkar yang mereka pelihara, lalu mereka akan lepaskan burung tersebut. Kalau burung tersebut terbang ke arah kanan, oh, mereka happy. Mereka akan teruskan perjalanan, mereka akan teruskan apa yang mereka hajatkan. Sebab itu, satu pertanda baik: perjalanan akan selamat. Tetapi, andai kata burung yang dilepas itu... terbangnya ke sebelah kiri mereka tangguhkan pemergian mereka tidak jadi pergi sebab itu pertanda tidak baik kalau pergi pula kalau pergi juga padahal burung terbang ke arah kiri maka itu bermakna kita akan berhadapan dengan musibah atau malapetaka bila perjalanan itu diteruskan okey itu gambarannya Adapun menurut istilah agama, nah, ini istilah agama. Atiarah ialah menghubungkan sesuatu, menghubungkan sesuatu yang didengar, menghubungkan sesuatu yang dilihat atau yang sudah dimaklumi, diberitahu oleh orang dengan bencana atau musibah yang akan menimpa. Itu istilah tiara menurut istilah agama. Umpamanya, jika melihat burung yang terbang ke kiri atau mendengar ucapan seseorang sebagai contoh, engkau akan rugi, bisnesmu akan rugi atau beranggapan bahawa ada hari-hari atau bulan-bulan tertentu yang boleh membawa sial kepadanya. Tak elok buat kenduri kahwin pada hari bulan Syawal. Tak elok kalau buat rumah itu atau bina rumah pada bulan Zulkaedah sebagai contoh. Gitu kita dengar percakapan orang lalu kita ambil kira. Lalu kita ambil sebagai panduan. Oh, robah sajalah berkahwin dan anak kita jangan bulan Syawal. Tak elok. Itu namanya tiara. Menghubungkaitkan sesuatu, bulan, apa yang kita dengar dengan musibah yang akan menimpa. Itu namanya tiara. Okey, kita teruskan dulu. Tiara dapat merosakkan tauhid. Tiara dapat merosakkan akidah. Banyak perkara ini berlaku dalam masyarakat. Apabila kita akan keluar rumah untuk berpergian, tiba-tiba di depan pintu bersin, langsung kita tangguhkan pemergian. Sebab orang tua-tua kata, bila akan pergi lalu bersin di muka pintu, itu menandakan kita akan ditimpa musibah dalam perjalanan. Ini tiara. Tiara dapat merosakkan akidah. Begitu juga suami. Apabila balik dari hutan memberitahu kepada istrinya Tadi abang telah bunuh ular. Tadi abang telah bunuh monyet. Lalu istrinya kaget, terkejut. Abang, jangan cakap macam itu. Saya kan sedang hamil. Lalu dihubungkaitkan. Membunuh ular, membunuh monyet. Dengan rosaknya atau cacatnya baby di dalam perut. Tiara. Yang kita selalu sebut dengan kenam. Itu dia tiara. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna tiarata syirkun." Tiara adalah syirik. Bukan ustaz yang cakap. Nabi yang cakap. Nanti kita akan bawa dalil-dalilnya. Kembali kepada topik, Abtiara merosakkan Tauhid. Jika ditinjau dari sudut akidah Islamiah, maka abtiarah sebagaimana yang dimaksudkan di atas dapat merosakkan tauhid seseorang karena dua sebab. Bila ditanya, apa sebab tiarah boleh merosakkan akidah atau tauhid? Yang pertama, yang pertama orang yang meyakini abtiarah telah memutuskan tawakalnya kepada Allah. Di mana tawakalnya kepada Allah? Di mana keyakinannya bahwa Allah itu maha kuasa? Kalau hanya karena itu boleh menimpa awak bermacam-macam musibah. Ustaz ulang sekali lagi, mengapa tiara itu boleh merosakkan akidah? Sebab orang yang meyakini al seperti yang kita sebutkan tadi, itu bermakna ia telah memutuskan tawakalnya kepada Allah. Lalu dia menyandarkan nasibnya kepada selain Allah. Yang kedua, yang kedua sebabnya, orang tersebut telah menggantungkan sesuatu perkara kepada sesuatu yang pada hakikatnya tidak wujud yang pada hakikatnya tidak wujud. Hanya keyakinan khurafat saja. Keyakinan yang diada-adakan. Umpamanya, apakah hubungannya antara burung yang terbang ke kiri atau ke kanan? Apa hubungannya burung yang terbang ke kiri dengan musibah yang akan menimpanya? Apa hubung kaitnya? Tak ada hubung kait langsung. Antara burung yang terbang ke arah kiri dengan musibah yang akan menimpa. Jadi atas dasar itu, tiarah boleh merosakkan akidah. Jadi tidak diragukan lagi bahawa tiarah boleh merosakkan tauhid seseorang. Karena tauhid adalah ibadah, tauhid adalah ibadah dan isti'anah ibadat dan isti'anah sepatutnya hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Ini sebagaimana firman Allah. Semua kita hafal. Dalam surat Al-Fatihah, apa kata Allah tentang ibadat dan isti'anah memohon pertolongan? Kepada siapa kita mesti memohon pertolongan dan beribadat? Allah berfirman, rajim." Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau ya Allah kami memohon pertolongan. Al-Fatihah ayat 5. Ayat yang lain surat Hud ayat 123. Fa'budhu wa tawakkal 'alaih. Maka sembahlah dia beribadatlah kepada dia dan bertawakallah kepadanya yakni kepada Allah cukuplah dua ayat itu sebagai dalil tiara itu boleh merosakkan akidah dan atas dasar itu pula lah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihat Atas dasar itu pula lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengawini Aisyah pada bulan Syawal. Rasulullah kawin dengan Aisyah pada bulan Syawal. Dan bergaul bercampur dengannya juga bulan Syawal. Dan ternyata Aisyah radhiyallahu anha adalah istri baginda yang paling dicintainya. Mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengawini Aisyah pada bulan Syawal? Apa kaitannya ustaz? Ini jawabannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengaja berbuat demikian untuk menghapuskan keyakinan orang-orang Arab jahiliah bahwa kononnya Siapa yang kahwin pada bulan Syawal, niscaya pasangan tersebut pasti tidak akan bahagia. Dan keyakinan ini tidak berasas sama sekali. Jadi cara Nabi untuk menghapuskan fahaman khurafat tersebut, tidak buat walimah, walimatul arus, wedding jangan bulat bulan Syawal. Sebab itu tidak elok. Begitu keyakinan orang-orang Arab jahiliyah. Dan untuk untuk menghentikan keyakinan itu, untuk menghapuskan keyakinan itu, justru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengawini Aisyah pada bulan Syawal. Alhamdulillah ternyata Aisyah menjadi isteri yang paling Rasulullah cintai dan sayangi. Dan alhamdulillah, ustaz juga kahwin dalam bulan Syawal. Alhamdulillah. Sampai saat ini alhamdulillah aman tenteram ah ini. Caranya kita terhadap keyakinan-keyakinan yang tidak berasas kita kena lawan, kita kena hapuskan. Tawakal pada Allah. Nanti ada doanya. Bila kita gerun tiarah akan menimpa, apa doa yang patut kita baca? Nanti kita akan ajar, insya-Allah. Nah, sekarang kita masuk ke bab bahaya tiarah. Apa ah, tiarah itu apa bahayanya, Pak Ustaz? Ini dia. Kesan negatif atau bahaya yang ditimbulkan oleh tiarah pada diri seseorang tidak mungkin terlepas daripada dua kemungkinan berikut. Ini bahayanya. Pertama, dia akan memperturutkan kehendak tiara, lalu meninggalkan usaha atau ikhtiar yang sewajarnya. dan inilah jenis tiarah yang paling berbahaya. Nanti kita buat contoh. Yang kedua, bahayanya tiarah. Dia akan langgar kepercayaan tersebut. Tetapi hatinya tetap takut bimbang tidak tenteram bahwa tiara tersebut akan memberi kesan buruk kepadanya. Terus dalam keadaan ketakutan. Walaupun dia lawan. Dan jenis tiara ini lebih ringan sedikit dibandingkan dengan tiara yang pertama tadi. Ustaz buat contoh. bahaya yang pertama dia akan memperturutkan kehendak tiara tersebut lalu meninggalkan usaha atau ikhtiar yang sewajarnya. Umpamanya dia akan pergi haji atau umrah. Dapat keti yang ke-13. Kapal terbang. Urutannya yang ke-13 dia sanggup menggagalkan pemergiannya. Ini bahaya. Dia umpamanya dapat turn atau urutan interview untuk mendapat pekerjaan. Nah, dapat pula nombor giliran yang ke-13. Langsung balik. Ini syirik. Dia berpergian ke suatu destinasi. Dalam perjalanan tak begitu jauh, terlanggar kucing. Teringat, eh, orang tua-tua kata kalau terlanggar kucing ini, bahaya kalau kita teruskan langsung berpatah balik syirik ini maknanya bahaya yang pertama dia telah melakukan syirik besar kalau gara-gara tiara dia tidak berusaha atau tidak mau meneruskan Yang kedua, dia akan langgar kepercayaan. Dia akan kata, ah ini semua karut sajalah. Sebagai contoh, ketika akan keluar rumah, dia bersin. Tetapi sangat penting pemergiannya itu, sebab sudah janji, akhirnya dia teruskan juga, dia langgar pantang larang orang tua. Tapi sepanjang jalan dia dalam ketakutan. Ini juga dapat merosakkan akidahnya. Walaupun yang kedua ini lebih ringan berbanding yang pertama. Yang pertama tadi tak pergi langsung. Yang ini pergi juga tapi dalam keadaan takut, bimbang, jiwa tak tenang, teringat-ingat. Dia dalam keadaan hamil, terkejut. Begitu suami memberitahu bahwa dia telah memot, telah, telah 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 membunuh monyet, membunuh ular, terkejut. Lalu dia gugurkan babynya, takut baby ini cacat. Atau dia biarkan baby yang dia hamil, dia biarkan, tapi terus takut. Juga tak boleh. Macam mana caranya, Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Salah satu lazimun li ummati. Barangkali ustaz tidak tulis di sini. Tapi bagus juga kalau ustaz sebut di sini. Salah satu lazimatun li ummati. Ada tiga perkara mesti ada pada umatku. ada tiga perkara mesti ada pada umatku. Yang pertama, su'uzan, so buruk sangka. <tuh> Yang kedua, riba, riba, mengumpat. Yang ketiga, tiara. Ini tiara. Menghubung kaitkan kejadian sesuatu dengan musibah yang bakal menimpa. Kata Nabi, tiga perkara ini mesti ada pada umatnya. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah ketiga-tiga itu dosa?" Benar? Jawab Rasul, "Lalu macam mana kami supaya terhindar dari dosa tersebut?" Setelah Nabi sebut tiga perkara ini mesti ada pada umatku. Bukankah itu dosa ya Rasulullah? Macam mana supaya kami tidak kena dosa itu? Kalau ketiga-tiganya ada pada kami, umatmu? Ini petua, ini tip yang datang dari Nabi, ini solusi yang Nabi berikan supaya tidak dapat dosa tersebut. Jika kamu berburuk sangka kepada seseorang, jangan kamu perturutkan buruk sangka itu. Hentikan segera. Sekadar terlintas buruk sangka tidak diberi dosa lagi, tapi bila kita terus turuti dia, kita akan dapat dosa. Kita perturutkan buruk sangka kita. Apabila kamu mengumpat tersebut aib orang lain segera minta maaf segera minta ampun kalau rasa berat minta ampun kepada orang yang kita gunjing yang kita umpat senang saja kalau merasa segan berat minta ampun kepada orang yang kita umpat senang saja jangan mengumpat sebab bila mengumpat barulah hapus dosa semua itu memfitnah barulah terhapus dosa semua itu bila kamu sudah minta maaf kepada orang yang kamu umpat. Nah, kita kembali kepada yang ketiga. Bila kamu ada perasaan mendengar sesuatu, melihat sesuatu dihubungkaitkan kaitkan dengan musibah yang akan menimpa kata nabi, teruskan pekerjaan itu famdi. Famdi maknanya teruskan. Seperti tadi. Bila bersin di depan pintu ketika akan musafir. Kita teruskan, itu bagus. Tapi apabila kita tidak jadi, itu syirik. Teruskan. Baru kamu tidak kena dosa tiara. Tapi macam mana Pak Ustaz, walaupun kami teruskan baby dalam perut, kami teruskan, tapi rasa perasaan gerun itu ada. Macam mana mengatasinya? Ah itu ada solusi yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dia. Menangkis atiar, menangkis mananya? Apa dia penangkal? Apa dia yang kita perlu buat supaya rasa takut, bimbang, tidak tenang itu berakhir? Ini dia, kedua-dua kemungkinan tersebut di atas tidak diragukan lagi dapat merosakkan tauhid seseorang. Bahkan dapat memudaratkannya, dapat membahayakannya. Oleh itu, jika kita menghadapi sesuatu artiara, menurut kepercayaan sesetengah orang boleh mendatangkan perkara yang tidak diinginkan, maka sebaiknya kita membaca doa ini. Ini doa ini diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan hadis ini sahih riwayat Abu Daud daripada Urwah bin Amir <tuh> apa doa itu ini dia kita baca bersama Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u sayyati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika ini dia doa tiara kalau ada rasa bimbang setelah kita meneruskan perjalanan baca banyak-banyak doa ini allahumma La ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bika Senang saja. Yang artinya Allahumma ya Allah la ya'ti bil hasanati illa anta Tidak ada sesiapa pun yang dapat mendatangkan kebaikan kecuali Engkau. Ah, itu kena yakin. Yang dapat menyelamatkan kita dari malapetaka. Yang dapat menyelamatkan kita dan anak kita daripada cacat. Disebabkan kebimbangan itu. Kita buat kenyataan pada Allah. Ya Allah, tidak ada yang dapat menyelamatkan aku dan babyku kecuali hanya engkau. Boleh dengan makna itu? Wallahi dafa'u sayiati illa anta dan tidak ada yang dapat menolak mudarat bahaya daripadaku dan bebiku kecuali hanya engkau dan tidak ada kuasa yang dapat menolak bahaya kecuali engkau nah kita tutup dan tidak ada daya tidak ada kekuatan melainkan dengan izin engkau lalu kita dekatkan diri kepada Allah insyaallah kita selamat baby pun selamat Insyaallah dalam perjalanan akan selamat pergi dan balik apalagi diawali dengan bismillah tawakal alallah la haula Hadis sahih riwayat Abu Daud daripada Urwah bin Amir. Oke. Okay. Doa ini sangat sesuai dibaca oleh orang yang masih terdapat di dalam hatinya perasaan gerum. dan takut terhadap kesan tiara yang selama ini dia dengar dari orang ramai atau dari orang tuanya sekali lagi tolong baca doa Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'us sayyiati illa anta wa la hawla wa la quwata illa bika Ajar anak-anak, ajar cucu. Sebab ini confirm. datang dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Sekarang kita hendak belajar satu kaedah untuk memudahkan memahami konsep tiara. Untuk memudahkan bagi kita memahami kedudukan hukum tiarah, tiarah itu hukumnya apa? Untuk mudah kita fahami. Hukum tiarah yang sebenarnya, maka sangat baik kalau kita memahami kaedah di bawah ini. Kaedah ini, formula ini. Islam penuh dengan kaedah-kaedah yang disusun oleh para ulama bersesuaikan bersesuaian dengan kehendak Quran dan Sunnah. Apa dia bunyi kaedah itu? Malahan kaedah ini bukan khusus hanya untuk tiara saja. Bukan untuk tiara saja. Tapi juga kita boleh gunakan untuk perkara-perkara lain yang seumpama dengannya ini kaedah kita tidak perlu hafal kaedah ini cuma pemahamannya mustahak pemahamannya sangat mustahak seperti ustaz sebutkan ini cara tepat menjawab soalan kubur. Ustaz sebut di sini untuk menjawab man buka siapa tuhanmu puluhan ayat Quran Ustaz bawa di sini yang berkaitan dengan jawaban yang tepat bila ditanya siapa tuhanmu puluhan ayat-ayat Quran dan hadis Nabi Ustaz kumpul macam mana nak menjawab waman nabi yuka siapa nabi? Puluhan ayat ustaz kumpul dan ayat Quran dan hadis nabi untuk menjawab wama dinuka apa agamamu? Himpunan ayat dan hadis itu bukan untuk dihafal. Dibaca dan difahami serta diyakini. Sebab semua kita tahu yang akan jawab nanti di akhirat bermula dari alam kubur. Amal, amal bukan mulut. Sebagaimana firman Allah pada ayat 65 dari surat Yasin. Al yauma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kami kunci mulut-mulut mereka pada hari itu yang akan bercakap dengan kami adalah tangan mereka yang akan menjadi saksi adalah kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu telah usahakan di atas muka bumi. Jadi kaedah ini, berbalik pada kaedah ini, bukan untuk dihafal, tapi difahami. Coba dengar. Anakulamani takadai fi syain anahu sababun, walam yusbit annahu sababun. لا كونا ولا شرعا فهو شرك اصغر نقعد لانه ليس لنا ان نثبت ان هذا سبب الا اذا كان الله قد جعله سببا كونا كونا كان او شرعا فالشرعي كالقراءه والدعاء والكوني kal adwiyah allati juriba naf'uha Cuba fahami <tuh> Setiap orang yang berkeyakinan bahawa sesuatu itu sebagai sebab Setiap orang yang berkeyakinan bahawa sesuatu itu adalah sebab atau penyebab Padahal tidak ada ketetapan bahawa ia adalah sebab sama ada ia sebab kauni tabii atau sebab syar'i maka hukumnya syirik kecil syirik kecil karena kita tidak berhak menetapkan sesuatu sebagai sebab kecuali jika Allah telah menjadikannya sebagai sebab. Apakah kauni, tabii atau syar'i? I? Adapun sebab syar'i seperti bacaan ruqyah. Bacaan doa itu sebab syar'i. I. Sebab syarak agama suruh kita ruqyah membaca jampi yang dari ayat Quran atau hadis Nabi atau doa. Sedangkan sebab kauni atau tabi'i juga boleh seperti obat-obatan yang telah dicoba kegunaannya. Ustaz jelaskan sedikit. Bila kita haus, kita minum, Bila haus, kita minum. Bismillah. Setelah minum, hilang dahaga, hilang haus. Siapa menghilangkan haus, dahaga? Allah. Bukan air. Air hanya sebab untuk hilang dahaga. Syirik tak bila kita jadikan air sebagai sebab hilangnya dahaga, tidak syirik. Mengapa tidak syirik? Karena Allah memang jadikan air sebagai sebab atau penyebab hilangnya dahaga. Bila kita lapar, lalu kita makan, Setelah makan, datang kenyang. Siapa mengenyangkan kita? Makanan atau Allah? Kita jawab, Allah yang mengenyangkan. Lalu syirik tak kalau awak jadikan makanan itu sebagai sebab untuk kenyang? Jawabnya tidak. Tidak syirik. Sebab Allah memang jadikan makanan sebagai sebab untuk datang kenyang. Contoh lain. Bila kita sakit, kita berobat. Dengan telan pil ke, kapsel ke, dengan mirum sirap ke, atau obat-obatan yang lain yang telah diselidiki. Bila pening, umpamanya, kita telan Penedol. Bila sakit, kita makan painkiller Boleh tak? Bila keyakinan kita, yang menyembuhkan kita adalah Allah sedangkan obat itu apakah syar'i atau kauni dia adalah sebab yang Allah telah jadikan sebagai sebab tidak syirik oleh sebab itu bila kita ingin supaya kita jangan diganggu oleh makhluk halus syaitan iblis Lalu kita baca ayatul kursi. Kita baca tiga kul. Syirik tak? Tidak. Yang menghindarkan kita adalah Allah. Ayatul kursi tiga kul hanya sebab. Sebab Nabi ada sebut. Siapa yang baca ini, syaitan tak boleh ganggu dia. Tapi apabila kita ingin terhindar daripada gangguan makhluk halus lalu kita memakai benang hitam atau benang kuning atau kita tak mau diganggu oleh syaitan rumah kita lalu kita tanam empat bucu rumah kita dengan paku ke dengan tulang ke dengan sesuatu syirik tak hukumnya syirik sebab paku tulang Allah tak pernah jadikan sebagai sebab untuk pendinding rumah. Tapi pendinding rumah dengan surat Al-Baqarah, pendinding rumah dengan ayatul kursi, itu disebut oleh Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum quburan Innal baita tuqra tuqra fihi suratul baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Lalu kata Nabi, rumah yang dibaca di dalamnya surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Hadis sahih. Oleh sebab itu, tidak mahu rumah diganggu oleh syaitan, oleh iblis. Yang kita sebut dengan anturaya ke, toyol ke. Semuanya itu syaitan. Lalu kita baca sebagai usaha supaya rumah kita tidak diganggu. Tidak syirik. Sebab Allah memang dah jadikan ayatul kursi dan surat Al-Baqarah sebagai pelindung daripada gangguan syaitan. Tetapi apabila kita gantung penyapu, kita tanam di empat bucu rumah dengan sesuatu yang disuruh oleh bomo, paku ke ini ke syirik hukumnya. Sebab kita telah menjadikan itu semua sebagai sebab. Padahal Allah tidak jadikan itu sebagai sebab. Yes, itu maksud kaedah tadi. Nah, kiaskanlah hukum tiara. Apa dia hukum tiara Pak Ustaz? Menghubungkaitkan sesuatu peristiwa yang kita lihat, yang kita dengar dengan musibah yang bakal menimpa. Itu definisi tiara. Sabda Nabi SAW, Man raddatuhu tiara an hajatihi faqada asyraka. Berang siapa yang dihalang oleh tiarah daripada ia menunaikan hajatnya, maka sungguh ia telah syirik. Contoh tadi, dia tidak berpergian. Bisnes ke, tidak ziarah orang tua ke, tidak pergi ke majlis ilmu ke, tiba-tiba bersin di muka pintu. Langsung buka baju, tidur. Syirik. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Barang siapa yang dihalang oleh tiarah, keyakinan tadi, yang khurafat tu daripada dia menunaikan hajatnya nak attend kelas ke nak ziarah ibu bapa ke nak cari rezeki ke gara-gara bersin lalu dia tak jadi pergi syirik faqad asyraka kalau kita faham bahasa Arab bila fi'il madi asyraka diawali dengan qad maknanya sungguh sungguh dia telah melakukan syirik. Ini hadis lagi. Al-Tiyaratu syirkun, Al-Tiyaratu syirkun. Kalau tadi hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Nah, yang ini pula juga hadis sahih riwayat Imam Abu Daud dan Tirmizi. Tiarah itu syirik. Diulang sampai dua kali oleh Nabi. Tiarah itu adalah syirik. Ustaz dengar dari jemaah. Ustaz, ada seseorang kata Ustaz Abdullah Yasin ini. Tak habis-habis keluar dari mulutnya syirik bid'ah. Syirik bid'ah. Begitu dia benci. Ustaz kata, yang Ustaz cakap itu syirik, yang itu bid'ah. Bukan Ustaz yang cakap. Ustaz bawa dalilnya. Bukan Ustaz yang cakap. Ustaz hanya nak menyampaikan saja. Kalau awak terima, Alhamdulillah. Kalau awak tak terima pun, Ustaz dah lepas dah tanggungjawab Ustaz. Tugas para Ustaz, pendakwa, menyampaikan saja. Bukan memaksa. Oleh sebab itu, yang faham, faham. Yang tak faham, apalagi yang ta'asub dan fanatik dengan tuan gurunya. Tuan guru pun ada buat perkara macam itu. Nah, itu menguatkan lagi untuk mereka menentang kebenaran yang disampaikan. Hati-hati. Sikap itu bukan sikap yang terpuji. Salah. Kita tambah ilmu, tambah ilmu bila ada dalilnya yang kokoh dari Al-Quran dan Sunnah Nabi, terimalah. Sebab bila kita terima, yang untung kita juga. Bila kita tolak, yang rugi kita juga. Okey. Berdasarkan dua hadis di atas dan banyak lagi hadis-hadis yang lain, nyatalah bahwa hukum atiara adalah syirik. Itu kesimpulannya. Namun demikian, apakah ia termasuk ke dalam syirik besar atau syirik kecil? sangat bergantung kepada keyakinan orang berkenaan. Sangat tergantung dia ditimpa syirik besar atau syirik kecil, tergantung pada keyakinannya. Jika ia tiara dengan sesuatu yang dilihatnya atau sesuatu yang didengarnya, maka ia terlibat dengan syirik kecil yang tidaklah mengeluarkan dari Islam kerana ia telah menjadikan sesuatu sebagai sebab yang Allah tidak menjadikannya sebagai sebab. Itu namanya syirik kecil. Allah, saya pakai tangkal ni. Saya tahu yang melindungi saya daripada malapetaka adalah Allah. Cuma ini usaha saja ini sebagai sebab saja usaha sebab cause bila ada keyakinan macam itu padahal sesuatu itu Allah tidak jadikan ia sebagai sebab syirik dan syirik jenis itu namanya syirik kecil jangan anggap kecil ya syirik walaupun itu syirik kecil sebagai contoh ria boleh tak mengakibatkan amal kita ditolak gara-gara ria? Boleh. Nabi sebut ria itu syirik kecil. Akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Wasuila anhu. Lalu Nabi ditanya, Ya Rasulullah, apa itu syirik kecil? Nabi jawab, Asyirkul asar huwar ria. Syirik kecil adalah ria. Coba lihat. Syirik kecil tapi boleh mengakibatkan amal kita ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Kesan nyata daripada keyakinan seperti ini ialah dapat melemahkan sifat tawakalnya kepada Allah. Dan dapat pula melemahkan azamnya untuk mencapai hajatnya. Jenis syirik ini termasuk syirik bersama Allah. Asyirku ma'allah. Sama ada dalam tashriq. Jika sebab itu sebab syar'i Atau dalam takdir. Jika sebab itu adalah kauni. Nah ini kita telah bahas dalam bab takdir. Tetapi andai kata ia berkeyakinan bahwa apa yang dilihatnya atau yang didengarnya itu, itulah yang memberi kesan langsung dan menurunkan bencana ke atas dirinya bukan Allah maka ia termasuk ke dalam syirik besar. Nauzubillah min zalik. Apa sebab? Karena itu bermakna ia telah syirik kepada Allah dalam penciptaan dan mewujudkan sesuatu. Ayah Sebenarnya tiara tidak dapat memudaratkan. Ustaz buat contoh. Kalau kita masih ragu-ragu lagi. Bila bersin di depan rumah sebelum berpergian, dia lawan juga. Tapi dalam keadaan takut. Kemudian betul-betul eksiden. -betul dan dia beranggapan bersin itulah yang membuat dia eksiden syirik besar. Bukan Allah. Tapi kadang-kadang apa yang kita bayangkan itu memang terjadi. Terkejut mendengar seseorang yang membunuh monyet, lalu kita terkejut. Akhirnya, karena rasa takut, terus ketika lahir, anak tersebut berbulu macam monyet. betul-betul cacat. Nah, apa kata ulama? Ulama akidah zaman silam lagi sudah sebut perkara ini. Bila apa yang dia takuti itu betul-betul terjadi, kata ulama zaman silam, itu sebagai hukuman daripada Allah. Karena dia tidak mau kembali kepada kepangkuan Allah. Karena dia dengan perasaan takut itu tidak kembali tawakal pada Allah sebagai hukuman Allah cacatkan baby Allah eksidenkan bila dia terus pergi sebagai hukuman ukuba di sini rahasianya mengapa ada doa tadi pertama kita kena lawan tiara kita jangan gugurkan baby teruskan tapi saban hari jangan sampai lupa membaca Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bika. Sebabnya ibu-ibu opah-opah nenek-nenek, walaupun sudah menopause tidak ada harapan akan beranak lagi, jangan lupa perturunkan doa ini, doa tiarah. ini. Bukan hanya untuk hamil ya. Apa saja bila tidak berpergian, bila kedengaran oh dapat angka 13, semuanya dihubung dengan sial, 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 sial. Teruskan pekerjaan tersebut Jangan lupa baca doa tadi. Sekali lagi, Allahumma Ya Allah ya Tuhanku, la yaati bil hasanati illa anta. Tidak ada yang dapat memberi kebaikan untukku kecuali Engkau. Wa la ya illa anta. Tidak ada yang dapat menghindarkan aku dari musibah bahaya, mudhara kecuali Engkau. Wala haula wala quwwata illa bika. Tidak ada daya aku, tidak ada kekuatan aku kecuali dengan restu engkau, izin engkau, dorongan engkau. Mantap. Pergilah. Insya-Allah akan selamat. Jangan diperturutkan rasa takut. Dialah yang mendatangkan kebaikan kepada manusia dan dia jugalah yang menolak bahaya daripada menimpa mereka. Adapun musibah yang menimpa manusia adalah kerana dosa manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala yang sebut. Bila musibah menimpa manusia maknanya kerana manusia itu sendiri buat dosa. Ini ayatnya. A'udzu billahi Ma'asabaka rajim. Ma asabaka min hasanatin faminallah وَمَنْ أَصَى وَمَا أَصَى بَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ apa saja nikmat yang kamu perolehi adalah daripada Allah. Dan apa saja bencana yang menimpa mereka, yang menimpa kamu, maka dari kesalahan dirimu sendiri. Itu sebabnya kita perlu muhasabah diri. Bila musibah demi musibah menimpa, kita perlu muhasabah diri, koreksi diri. Di dalam masyarakat kita masih banyak lagi kepercayaan khurafat. Ustaz ulang, setuju ke tidak setuju ke? Tapi dalam analisa Ustaz, dalam masyarakat kita masih banyak lagi kepercayaan khurafat yang tergolong ke dalam tiarah ini. Seperti keyakinan bahwa bersin sebelum berangkat meninggalkan rumah sebagai pertanda akan alamat tidak baik, terpandang sesuatu yang buruk, ketika sedang hamil dapat memberi kesan kepada kecacatan bayi dalam kandungan, hari atau bulan tertentu sebagai hari dan bulan yang tidak baik dan sebagainya, semuanya itu termasuk ke dalam tiara. Cuma kita saja yang tak belajar. Itu sebabnya nasihat Ustaz, walaupun umur kita dah 70 tahun, 60 tahun, jangan mendakwa Oh mak ni nenek ni dah lama hidup tu cu. jangan cuba-cuba hendak -cuba ajar nenek jangan cuba-cuba hendak -cuba ajar mak mak dah makan banyak dan banyak makan garam nak. Ha? memang garam memang banyak tapi ilmu belum tentu dengan kata lain walaupun kita dahlah banyak mendengar carahan-carahan agama setuju tak kalau Ustaz katakan banyak macam mana pun ilmu yang telah kita miliki tentang agama, ilmu agama yang kita belum miliki, lebih banyak daripada yang sudah kita ketahui. Apalagi pemahaman agama Islam yang kita miliki setakat ini hanya orang cakap. Nenek moyang, orang cakap, nenek moyang. Orang cakap dan nenek moyang itu bukan referensi dalam agama. Referensi dalam agama adalah Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak maaf, ini semua bukan dengan nada merendah-rendahkan, sekedar motivasi, motivasi, motivate, mendorong supaya kita perlu tambah terus, tambah terus ilmu khasnya yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Bukankah Nabi telah menjamin, aku tinggalkan dua pedoman untuk wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa dia? Quran dan sunnah. Baik. Apa dia kafarat atau denda tiara? Kalau kita sudah terbuat tiara, apa dendanya? Yang dalam bahasa agama namanya kafarat. Kafarat maknanya penutup dosa. Hukum tiara adalah syirik. Sebagaimana kita dah jelaskan. Namun demikian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengajar umatnya agar terlepas dari dosa syirik. Karena tiara sebagaimana yang tertera di dalam hadis berikut. Coba macam mana caranya kita hendak cover keyakinan khurafat selama ini. Man raddathu tiara an hajatihi faqad asyraka. Fakalu atau fakalu, fma kaffara zalka ya Rasulullah. Kata, antakul Allahumma la khaira illa khairuk, walla taira illa tairuk, walla ilaha ilayruk. Ini ini salah satu bacaan. Sebagaimana bacaan tadi di atas. Yang ini bila kita dah terlanjur buat tiara. Kalau doa tadi itu sebelum ditimpa oleh musibah. Lebih kurang maknanya. Apa kata Nabi? Barang siapa yang dihalang oleh al-tiara daripada menunaikan hajatnya yang ini tak mau pergi langsung maka sungguh ia telah syirik kata nabi mereka yakni para sahabat berkata kalau begitu ya rasulullah apakah kafarat yang boleh menutup dosa itu sabda nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah dia berdoa ini doa yang kedua pula allahumma tolong ikuti allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk ya allah tiada kebaikan melainkan kebaikan engkau dan tiada tiara melainkan tiara engkau dan tiada tuhan selain engkau hadis sahih riwayat imam bukhari dan imam muslim dari Ibnu amrura. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita dah sampai ke penghujung. Hadis ini menerangkan tentang keyakinan setiap Muslim bahawa segala bentuk kebaikan atau musibah adalah daripada Allah. kita dah belajar dah hukum takdir. Baik ke buruk ke menimpa kita, semuanya daripada Allah. Oleh itu anggapan bahwa burung mempunyai kaitan dengan musibah atau kesusahan yang akan menimpa seseorang adalah khurafat atau keyakinan yang tidak berasas sama sekali. Jadi ungkapan dalam doa kafarat tiara. Jadi ungkapan dalam doa kafarat tiara. Tiada tiara maknanya burung melainkan tiara burungmu makna tiara dari kata burung maksudnya ini dia maksudnya itu literal translation la tayra illa tayra tidak ada burung kecuali burung engkau itu literal tapi syarahannya terjemah maknawiyahnya begini pengakuan kita bahwa sesungguhnya semua burung adalah milik Allah burung tidak dapat melakukan apa-apapun Malah ini semua pergerakan burung dikawal atau mendapat arahan daripada Allah. Ini sebagaimana firman Allah tentang burung yang terbang di langit. Mengapa tak jatuh? Ini Allah berfirman. Alam yarau ila tairi musakharatin fi jawi sama. Ma yumsikuhunna illallah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yu'minun. Tidaklah mereka memperhatikan burung-burung. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang dimudahkan terbang di angkasa bebas? Tak tengok ke kamu burung yang berterbangan di angkasa? Tidak ada yang menahannya burung itu selain daripada Allah. Burung itu tak jatuh bukan karena sayapnya, tapi Allah yang membuat dia tak jatuh. Sayap ini usaha saja. Kalau Allah umpamanya patahkan sayapnya, lemahkan sayapnya jatuh juga. Itu maksudnya. Tidak ada yang menahannya selain daripada Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Oleh itu, ini bahagian akhir. Oleh itu, jika seseorang yang gerun dengan tiara, lalu membaca zikir kafarat di atas, dan dia berpaling dari apa yang terguris di dalam hatinya, takut gerun, dia berpaling, dia jauhi, dan tidak memperdulikannya, Malahan ia terus pekerjaan, teruskan pekerjaan yang ingin dilakukannya sambil bertawakal pada Allah. Maka Allah akan hapuskan apa yang terdapat di dalam hatinya itu. Rasa gerun tu hilang. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Konsep inilah sebenarnya yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Konsep inilah sebenarnya yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas arahan Allah. Ayat 48 dari surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab ayat 48. Apa kata Allah kepada Nabi? Melarang Nabi wala tuti'il kafirina wal munafiqin jangan kamu patuhi orang kafir. Juga jangan patuhi orang munafik. Beza ya, kafir dengan munafik. Kafir itu non-muslim. Orang munafik, orang Islam. Tapi tak suka kepada ajaran Allah, jalan ajaran Rasul. Munafik. Mengucap doa kalimah syahadah. Tapi Allah dan Rasul tidak dipatuhi. Munafik banyak orang Islam yang ada ciri-ciri ini Allah arahkan Nabi Muhammad jangan kamu patuhi orang kafir dan orang munafik lalu apa kata Allah Wada azahum. jangan peduli gangguan-gangguan mereka jangan peduli gangguan mereka ini bagi pemimpin kita yang kuat agamanya, bila kebijaksanaan yang dia ingin ambil itu selari dengan kehendak Allah, kehendak Rasul, orang kafir bantah, orang munafik juga bantah. Kadang-kadang munafikin ni bantahannya lebih keras daripada bantahan orang kafir. Apa kata Allah? Mengajar Nabi, jangan kau peduli gangguan mereka itu wada azahum. Tapi apa kata Allah? Memberi bekal pada Nabi. Watawakal ala Allah. Kamu hendaklah berserah diri pada Allah. Dekatkan diri pada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindung kamu. Cukuplah Allah sebagai penolong kamu. Ini janji Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji prinsip tersebut juga perlu ada pada setiap pendakwa. Sampaikan saja kebenaran. Orang akan caci. Orang akan cop. Orang akan gelar kita dengan macam-macam gelaran. Jangan peduli. Berapa lama lagi awak akan hidup? Tak lama lagi akan mati. Allah bukan tanya berapa orang awak punya follower. Tapi yang Allah akan tanya, awak dah sampaikan atau belum ilmu yang awak miliki. Apalagi kalau kita kepilkan dengan ayat 29 surat Al-Kahfi. Wa haqq min rabbikum faman syaa'a falyu'min waman syaa'a fal yakfur. Katakan hai hey Muhammad, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Siapa di antara kamu yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir? Hei Muhammad, biar dia kafir. Nabi Muhammad sudah tidak bertanggungjawab lagi dengan keingkaran dan kekafiran orang. Yang penting kebenaran mesti sampaikan. Okey, selama penyampaian ini Ustaz sampaikan ada ayat Quran, ada hadis Nabi. Nah, sekarang terserah kepada para pendengar sekalian mau ikut ke tak ikut ke tugas Ustaz sudah selesai. Saya doakan mudah-mudahan semua kita mendapat hidayah Allah Azza wa Jalla. Nah, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita sambung dengan pertanyaan jika ada. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.